Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin merayu dan menyeru kepada sahabat-sahabat saya dalam UMNO supaya memandang perkara mengenai taat setia kita kepada Allah dan juga pegangan kita kepada Quran dan hadis harus dijadikan perkara maudu utama dalam sebarang pergerakan dan juga perjuangan kita. Saya menyeru supaya kita ramai-ramailah kembali kepada ajaran Allah, dan ini boleh dilakukan sekiranya kita menyokong calon-calon daripada parti PAS, kerana parti PAS berpegang teguh kepada ajaran Islam.